warahmatullahi wabarakatuh. Salam kedip. Walaupun ada kahwin, bayi muhima ini yang cerdai, lebaran ini, kerbau koi lah kahwin lah orang muhima. Antara orang wali syaitan yang masyakil ke awak ke, semalam yang aku guru suruh dia syaitan. Tapi cuma mati, hari semalam yang guru ni suruh berlain, muskil lagi berlewat dengan model lain. Mereka wala guru ni kahwin lah wali syaitan, kebaikan itu guru nistak dia nak tahu dia, nama kasih wali muskil lagi yang ada. Antara sekitar Bagi negara kami, mungkinlah syarat terlebih, barat itu itu syarang madunah siayaan, ini mai fakor naik mai lelai, hela barat itu hela koi mai lakusarai, hair ugun ayah lakusarai leh. Sasa lekang sini, langi otar de syarat, ofi otar ayah sini leh, laki mai lelai, ini lakusarai leh, hela barat itu hela koi mai lakusarai leh, hair ugun leh. Madun kudiga roti hair kia sarai. Marcum waktu ini leh saya, waktu marcum orang main kah, ini leh sekedarin atau odlayin kah, sal dengan saya juga. Muskuru tu syaitan ini guru leh kah dalah. Harusnya asma tu Somalia, melukai leh marcum bawa korang. Melukai leh marcum badi, odlayri, elah marcum hair guna lakusara leh di mel asma dengan hair melakusara korang. Tang watas, tang kerap lemat, lang syair leh, jangan tu korang boleh leh. ليتنا نفهم مشاكلنا لنهتدي إلى هذه الأوان. ما يقولي مشاكلك وأصها يشتو. إذا ولي بحاجة ويس يا أو إلا حتى بلقى ده جرة دولة دين حتى ولا هذا كي بلاوتي. حتى ما رجع ويتولي الشيء. شروط ولي كيرينا تظهر وقوي من يقوي كوريا لعنده. حتى ولا هذا كي أنا تو ولا هذا كي نقلا يجديني. بركم إلا مشكلة ده لك هل اليوم هل بعاني من مرض مرة وقتها قال لما تدوش شرفت لا يقدر كم يعرضي. Ya kau sendiri, helmanan hati fedyan ini banyak juga lesi. Mau ada helmanan dia apa kan? Helman ada itu kisahnya, helman kita ini kisah kor, langal, thoba, sotong apa untuk orang yang ini nak dilihat. Mau ada ini yang ada mende helmanan ini, apa kan le, mende mende Somalia undian le, ini banyak juga lesi. Tahun ini dah kau wah, wah ini lembaga ini, galang lesi apa le, ini lama.